Nih, kok menu C? Enggak, meh tau pokoknya. Meh, enggak tau. Meh, enggak tau. Meh, enggak tau, mama. Menu aku sangin ke net pelan. Avance Odo. Ben. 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 Hoi. Sama rasa naman. Hoi. Bak naman. Kini las ini kabin skuntus nak beliyo. Kami baca tadi. Thank you.
Last ball, Jess! Come on! Lana! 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 Game.